Wah, ini peluk. Kalau nak pasang mozek, panggil orang Cina lah. Okey. Oh, kelia. Gimana tak siap pedu no? Oh, try siap pedu. Try siap pedu tak apa, kita ambil baby dulu. Belum mama naik. Ha, buka tengok. Ada betul ke tu? Oh, betul. Alright. Dah ni lah. Okay. Dah ni. Gambar lah. Sama ni. Okay lah. Ini video. Video. Gambar ni lah. Okay. Okay. Puas hati tau. Oh.